Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, saya uh, Cikgu Cikgu Nohayati binti Ahmad Jabri dari SMK Tengku Sulaiman juga dikenali sebagai Cikgu Yati uh, akan uh, menjalankan PDPR Sains 1511 SPM. Okey, sebelum uh, kita mulakan ya. Uh, tajuk kita hari ini iaitu kita akan uh, belajar tentang kadar tindak balas marilah bersama-sama kita memohon doa agar uh, perjalanan kelas kita pada hari ini berjalan dengan lancar ya mari sama-sama بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا رحمن يا رحيم كم مهون كبدمو Snap, bring your A game. Dunia pendidikan sudah berubah. Semuanya sudah berbeza. Kita tidak lagi boleh gunakan cara lama. Snap adalah merupakan satu game changer. Pengajaran dan pembelajaran akan jadi lebih menarik. Setakat ini Snap telah diperkenalkan di Sekolah Tuanku Abdul Rahman Ipoh, Kolej Yesan Saad Melaka, Sekolah Menengah Sains Tapah dan Sekolah Bring Your A Game. Okey, uh, kita sambung ya anak-anak. Uh, jadi terima kasih cikgu ucapkan kepada anak-anak yang uh, ya, uh, diharap bersabar. Anak-anak eh, uh, yang tak dapat menyertai Google Meet ni boleh uh, tonton uh, YouTube secara live. Yeah? Uh, sebab kita uh, uh, dah seratus yeah? uh, partisipation. Uh, yeah? Okey. Jadi uh, sebagaimana yang Cik katakan tadi pada hari ini kita akan belajar tentang tajuk kadar tindak balas. Jadi tajuk kadar tindak balas ni adalah tajuk tingkatan lima, iaitu tajuk Empat ya baru ya kalau ada guru-guru yang menonton ya dia adalah tajuk baru bagi KSSM uh, ada tiga sub tajuk iaitu yang pertama pengenalan tentang kadar tindak balas yang kedua tentang faktor-faktor uh, yang mempengaruhi kadar tindak balas dan yang ketiga tentang uh, aplikasi konsep kadar tindak balas okey ha uh, jadi uh, cikgu Uh, tak bolehlah nak uh, mengajar semua ha? Yang dalam Google Meet ni Nak respon Apakah itu tindak balas yang kamu faham lah uh, Yang sebelum-sebelum ni Apa dia tindak balas Cikgu dah tak nampak uh, ada nama Tindak balas tindak tu macam tu, Rani lagi. Satu gerakan Gerakan untuk mana nak react pada sesuatu macam sakit ke kalau sakit kita tarik tangan oh ya yeah. okey uh, maksud cikgu uh, Danish uh, dia macam yeah. uh, yang tu mungkin macam gerak balas ya uh, maksud cikgu ni tindak balas macam tindak balas kimia ah senang cikgu kata tindak oh. balas kimia ada tak yang kamu ingat sebelum ni belajar di mendengar rendah ah Ataupun pada tahun lepas Ada tak tindak balas-tindak balas yang kamu belajar Ya orang lain pun boleh bagi ha, nak cuba lagi hmm, Tahun lepas adalah buat eksperimen Ya yeah, eksperimen apa tu Eksperimen latex kot tak silap Wah latex Okay. Ya. Yeah. Ha, jadi eksperimen latex dengan apa tu Danish? Latex dengan larutan amonia? Ya. Yeah. Bagus ya. Cikgu kamu cepat ya. <laughs> Itu tajuk tentang a 5 kan? Yang karbon. Ah. Yeah. Uh, uh. Okey. Ah, uh, baguslah. Ah, uh, okey. Uh, kamu ingat tak apa jadi bila latex tu dicampurkan dengan ammonia? Uh, dia jadi uh, men menjadi pejal. pejal. Oh, dia menjadi pepejal. <laughs> ya. Yeah. Ya, ke Danish. Eh, uh, pejal. pejal. ke kita cair. Dia cair, <laughs> cair kot. Ah. Uh. Uh, dia kekal cair kan? Ah ya. okey bagus itu adalah satu tindak balas kan ya. okey ah okey ah, ada lagi tak nak respon ya yeah? sebelum cikgu uh, terangkan okey okay, macam ni dia uh, apa yang perlu ada dalam satu tindak balas apa yang perlu ada ah, contoh macam cikgu ambil yang Danish bagi tadilah senang eh denis kata tadi latex dengan apa am, larutan amonia jadi kita panggil apa tu bahan ya ada cikgu dengar ah suara perlahan siapa dia bahan bahan apa ada sikit lagi bahan bahan tindak balas ya bahan tindak balas bagus Ah jadi bahan tindak balas. Ha. nak membolehkan satu tindak balas berlaku, perlu bahan tindak balas. Okey, kemudian hasilnya? Produk. Hasil ya? Hasil tindak balas. Hasil tindak balas. Sumairah ya? Umairah ya. daripada sekolah mana? Bola pelis. Ah, Tania, terima kasih ya. Jadi bahan tindak balas berubah menjadi hasil tindak balas. Itulah yang kita katakan sebagai tindak balas. Okey. Ah, jadi terhasillah tindak balas kimia. Okey, yang kita maksud di sini tindak balas, bukan gerak balas ya. Ah, mesti fahamkan betul-betul tu. Okey, ada tak contoh-contoh yang lain? contoh yang lain, ah, contoh yang lain Uh, tentang uh, tindak balas kimia yang kamu tahu selain daripada latex tadi. Ada tak? Fotosintesis. Ya, yeah, bagus fotosintesis. Okey, ya. Yeah. Danish bagus ya. Yeah. Ha, boleh bagi hadiah ni, ya. Yeah. Okey, nanti kita bagi tahu cikgu. Uh, apa Ruziah. Okey, baik. Uh, fotosintesis ya, bahan tindak balasnya adalah apa? karbon dioksida dan air. Ya. Ha itu bahan tindak balas dia. Hasil dia. Okey, cikgu dah bagi bahan. Sekarang ni hasil. Cuba seorang bagi. Ya yes, Sanjuan. Hasilnya adalah glukosa glukosa tak dengar sorry glukosa dan satu lagi apa dia yang penting kepada kita oksigen yes oksigen nah jadi itu adalah satu contoh tindak balas baik sekarang ni cikgu pula kimia di mana logam bertindak balas dengan okey yang pertama kita kena tahu dia berkaitan dengan tindak balas dan uh, bila berkaitan dengan tindak balas dia mesti ada bahan tindak balas dan hasil tindak Balas. Okey. Seterusnya. Ya. Kita lihat apa yang uh, kita bincangkan. Ya. Iaitu tentang magnesium. Inilah perkara yang berlaku. Iaitu magnesium tu dalam bentuk pita ataupun ribbon. Ya. Magnesium ribbon. Ya. Ada orang DLP tak sini? Ada uh, pelajar DLP tak? Ya. Eh? Pelajar DLP dari sekolah derma je kan? Ha, uh, Ya. Yeah. Okey. Baik. Jadi. Haa. Uh, untuk asid hidroklorik dengan uh, uh, pita magnesium Yang eh, ditunjukkan dalam rajah ni Di sebelah kiri Kemudian ada anak panah sebelah kanan Dia tindak balas Awak nampak apa? Dunda, dia terbakar Dia terbakar ada api Betul, ke tak sini <laughs> tak nampak lah. tak ini uh, tak ada tak ada api ya dia terus uh, api. tabung uji kemudian dalam tabung uji tu ada apa orang kata dalam tabung uji ada uh, asid hidroklorik dan ada pita magnesium jadi pita magnesium dimasukkan dalam uh, asid hidroklorik tu okey semena uh, bukan pembakaran jangan silap faham tu cikgu duduk tengok tu ya. Eh? Uh, yang pembakaran tu bila pita magnesium dibakar. Jadi bila dibakar dia akan menjadi ap, uh, apa uh, uh, apa kita kata menghasilkan nyalaan yang sangat terang kan dan akhirnya menjadi pepejal yang berwarna putih. Ha ah, okey. Jadi yang, tapi yang ni bukan. Yang ni adalah tentang tindak balas magnesium dengan asid. Jadi cuba kita perhatikan betul-betul. Yang di sebelah kanan apa dah jadi? Magnesium tu macam mana? Pita magnesium terlarut. Ya, yeah, pita magnesium terlarut sebab dia telah bertindak balas. Jadi, uh, a mula-mula ada besar kan pita magnesium tu. Lepas tu apa jadi? Tu so, you nampak tak yang putih-putih tu apa dia? Ah, ha, yang putih nampak tak? Itu bukan gas. Ya, yeah, betul lah tu. Bukan-bukan pula. ya lah tu. ya. Itu adalah gas. Okey, apabila asid bertindak balas dengan logam, hasilnya adalah gas. Gas apa? Siapa tahu? Gas hidrogen. Bagus, gas hidrogen. Baik. Jadi, pada asalnya, pada memulanya gas tu banyak ke sikit? Buih-buih tu banyak ke sikit? Sikit. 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 Ah, sikit, ya. Yeah. Eh? Tapi, sebaliknya Sisi. bila dah kemudian di sebelah kanan, gas tu jadi? Banyak. Banyak, ya. Yeah. banyak. Bagus, ya? Yeah? Haa, betul tu. Baik. Jadi, gasnya semakin banyak. Okey. Haa, ada siapa tulis tu? Susahnya nak kata. Magnesium adalah sebagai kita punya bahan tindak balas. Begitu juga dengan asid. Jadi, se di akhir eksperimen tu, ya... Yeah, kita dapati dah tak ada kamu kata magnesium terlarut kan ha kamu kata magnesium terlarut maksudnya gc magnesium semakin berkurang ha okay. apa pula jadi kepada gas ha, gas tu kita punya produk ataupun kita punya hasil tindak balas jadi apa yang berlaku isi padu gas hidrogen meningkat ataupun semakin bertambah Ha, jadi apa yang berlaku di sini kalau kita tengok ni dia ada uh, apa orang kata ni di sini ni oh cikgu ni lupa cikgu ada pen Okey di sini ni uh, dia adalah sama ataupun seragam sebab tindak balas telah pun selesai ataupun lengkap okey kita teruskan ya sebab kita tak boleh lama-lama Mia -lama ya apa apa pula apa, apa, perubahan apakah maksud kadar tindak balas ha, tadi tindak balas ya tindak balas kimia melibatkan uh, bahan tindak balas bertukar menjadi hasil tindak balas kan ha, sekarang maksud kadar ada perkataan kadar di depan jadi kadar tindak balas ni bermaksud perubahan kuantiti kuantiti boleh ukur kan Bahan ataupun hasil tindak balas terhadap masa Jadi kita boleh guna dua-dua Sama ada kita gunakan bahan tindak balas atau hasil tindak balas Tapi mesti per masa Okey? Anak-anak boleh? Yang menonton YouTube pun pastikan Jadi cikgu nak teruskan Jadi contoh-contoh Ya -contoh. Contoh-contoh apa tadi kita kata perubahan kuantiti aa, bahan ataupun hasil tindak balas Contohnya pengurangan GC macam tadi Pengurangan GC magnesium aa, Pengurangan isi padu aa, Tadi pengurangan kepekatan lah Kepekatan asid telah berkurang kan Okey selain daripada tu pertambahan GC mungkin dalam satu tindak balas yang lain ada pula g ya. Uh, hasil tindak balas tapi yang kita nampak yang tertera tadi dia more kepada oksigen uh, ber hidrogen gas. Uh, jadi dia makin banyak. Jadi uh, isi padu ataupun kepekatan hasil tindak balas. Seterusnya pertambahan ketinggian mendakkan Itu kita tak buat dan kita tak ada eksperimen ni uh, pelajar kimia ada. Okay? Uh, dan yang terakhir perubahan jisim, perubahan warna, perubahan suhu. Jadi apa-apa perubahan ini ya yang boleh diukur kita kata kan adalah merupakan perubahan uh, dari segi kuantiti hasil ataupun bahan tindak balas ya okey boleh cikgu teruskan ada soalan tak tak ada tak ada boleh boleh terus okey cikgu teruskan sebab faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas Okey, cikgu nak tanya. Siapa nak cuba jawab? Apa faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas? Siapa nak cuba? Suhu. Sikin. Suhu. Okey, yeah. betul. Bagus. Kehadiran mangkin. Kehadiran mangkin, ya. Yeah. Humairah, betul. Lagi. Kepekatan kepekatan ya yeah. kepekatan uh, apa ni bahan tindak balas lah no ah, okey seterusnya tekanan ya. bahan tekanan. Tidak balas. Tekanan. Apa, tindak balas tekanan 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 ha ah, bagus ya ah, jadi ada lima bagus semua anak-anak yang berada di depan ni agaknya mengkaji jugalah baca buku ada buku kat depan ya ha ah, baguslah ya ha ya? ah, bagus alhamdulillah macam itulah Okey, baik. Jadi ada lima faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Ha, okey. Jadi suhu bahan tindak balas tadi, ya, kepekatan, ya, saiz bahan, mangkin dan tekanan. Dan untuk uh, pengetahuan anak-anak dan juga cikgu-cikgulah ya kalau ada mengikuti a uh, tajuk ni faktor ni adalah merupakan eksperimen wajib ya ha, kita ada eksperimen wajib di tingkatan 3 dan kita ada eksperimen wajib di tingkatan 5 dan untuk pengetahuan yang eksperimen wajib ni dia ada 4 ha sampai 4 iaitu faktor suhu ya faktor kepekatan eh, uh, suhu ni eksperimen 4.1 uh, kepekatan 4.2 Saiz 4.3 dan mangkin 4.4 Cuma tekanan je tak ada eksperimen ya, Sebab kita tak buat tekanan Kita nampak dalam aplikasi uh, kehidupan seharian kita Guna pressure cooker dan sebagainya kan ha, Tapi 4 tu adalah eksperimen wajib ha, Cikgu nak tanya agak-agak kamu lah PDPR ni sampai bila? Tak Slow cikgu Okay untuk <laughs> naik ni 6 ah. malam ah, hari, yeah. hari Jadi maknanya buang. Kita kena bersedia kan Kita yeah. kena bersedia lah Kalau kita tak boleh pergi sekolah lagi Ah, Tapi kena buat eksperimen Macam mana eksperimen ni Ah, Kan Ah, Jadi jangan bimbang Sebab cikgu telah pun menjalankan eksperimen ni Jadi pada hari ni eh ya, kita akan uh, lihatlah tonton uh, video cikgu menjalankan eksperimen okey eh uh, cikgu nak okay. respon kepada apa Zainatul ya Zainatul ni dia kata faktor luas uh, luas tu uh, adalah termasuk dalam faktor apa dia kata saiz uh, jadi semakin kecil saiz semakin bertambah luas uh, permukaan yang bersentuh No? Uh, jadi dia bukan luas kita kata saiz Okey, harap uh, faham No, Kita teruskan. Ya. Jadi yang pertama ni, ya, uh, adakah kepekatan mempengaruhi kadar tindak balas? Kepekatan bahan tindak balaslah tertinggal situ, tak apalah, ya. Jadi ini adalah uh, kita punya pernyataan masalah. Uh, kalau kamu nak jawab ya ke tidak? Pengaruh tak? ya yeah. okey betul ya yeah. pengaruh ya yeah. bagus eh yeah. uh, Zai, Zainatul, abuzainatul uh, tolong jawab dah seorang jawab jadilah okey jadi dia mempengaruhi tadi kan kita dah kata ada lima faktor uh, termasuklah kepekatan okey kita teruskan jadi sekarang ni kita akan uh, tontonlah ya yeah. eksperimen kesan kepekatan bahan tindak balas ke atas Okey, eh uh, para pelajar sekalian, jadi pada kali ini kita akan menjalankan satu eksperimen tentang tajuk kadar tindak balas. Okey, dalam tajuk kadar tindak balas iaitu tajuk 4 tingkatan 5, eh uh, 4.3 kita ada tajuk faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Jadi pada hari ini cikgu akan menjalankan eksperimen faktor kepekatan. Okey. Jadi bagaimanakah kepekatan larutan natrium thiosulfat mempengaruhi kadar tindak balas? Ha, jadi kita akan lihat bersama-sama ya, okay. uh, menjalankan eksperimen ni iaitu sekarang kita lihat dulu radas uh, yang berada bersama cikgu. Radasnya adalah kelalangkun 250 cm padu. Kemudian kita ada silinder penyukat, silinder penyukat untuk menyukat 50 cm padu larutan natrium thiosulfat. Kita juga ada silinder penyukat 10. Dua. Okey, uh, seterusnya iaitu yang keempat ya pelajar. Uh, kita akan gunakan larutan natrium thiosulfat 0.08 Eh mul boleh simpan Baik, jadi aa, apa yang kita lakukan tadi adalah kita menyiasat ya, ataupun kita mengkaji faktor kepekatan aa, terhadap kadar tindak balas. Jadi apa yang kita ukur di sini adalah pembeli ubah bergerak balas kita adalah aa, masa yang diambil untuk tanda pangkah tidak kelihatan ya. Jadi kita uh, daripada data yang cikgu dapat ni kan yeah? uh, kita dapati bahawa uh, kepekatan yang besar masanya cepat ya yeah? uh, 25 uh, saat kalau 0.16 43 saat 0.12 uh, mol per cm padu kepekatan 52 saat kalau 0.08 1 minit 26 saat dan 0.04 yang terakhir tadi 4 minit 1 saat. Uh, jadi inilah uh, polanya. Jadi kita boleh buat rumusan bahawa semakin uh, berkurang kepekatan semakin bertambah masa yang diambil untuk tanda pangkah uh, tidak kelihatan. Ataupun dengan kata lain semakin uh, berkurang untuk ni saja untuk apa PDPR cikgu pada hari ni dan diambil uh, di sekolah cikgu ya mak mak kimia sekolah cikgu baik uh, okay. nanti kita tengok macam mana tak apa anak-anak boleh uh, tonton kemudian uh, apa yang kita uh, sebab cikgu duk tengok masa ya uh, kita ada satu lagi eksperimen ya uh, kita bincang sedikit ya apa yang berlaku apabila asid sulfrik bertindak balas dengan natrium tayu sulfat itu merupakan bahan uh, uh, tindak balas dia kan uh, jadi lama-lama dia akan jadi putih ya kalau tengok eksperimen yang cikgu buat tu dia jadi putih tapi bila dibiarkan lama-lama dia menjadi kuning uh, sebab hasilnya adalah mendakan sulfur ya mendakan sulfur tetapi kenapa cikgu pakai apa ni mas Ah ya yeah. Cik, uh, cikgu pakai mask kerana di samping uh, dia bebaskan sulfur dia bebaskan juga gas sulfur dioksida. Ah jadi gas sulfur dioksida ni adalah satu gas yang uh, apa orang kata toksik jugalah ya yeah. ah, tapi kuantiti yang dibebaskan sikit saja. Jadi sebab tu cikgu boleh melakukannya dalam makmal ya yeah, dalam keadaan terbuka ya. Yeah. Ah, di samping kita dapatlah garam ya yeah, dan juga air ya. Yeah. Okey. Uh, jadi yang kita ukur di sini adalah uh, mendakan uh, itulah masa yang diambil untuk apa ni tanda tu tanda palang atau tanda x itu tidak kelihatan. Ha, uh, jadi ini tujuan eksperimen kita Asalnya uh, semua dah tahu untuk mengkaji kesan atau perhubungan di antara kepekatan uh, bahan tindak balas dengan kadar tindak balas. Jadi kadar tindak balas tu boleh jadi pemboleh ubah bergerak balas yang tersirat. Yang tersurat yang boleh diukur adalah masa yang diambil untuk tanda x tidak kelihatan. Okey? Okey. Baik. Aa, ada orang tanya pemerhatian, ya? Baik, sebelum pemerhatian sabar eh. Aa, cikgu nak aa, tanya pemboleh ubah dulu. Pemboleh ubah dimanipulasikan apa dia? Kepekatan larutan natrium kiosulfat Ya, yeah, ya yeah, betul. Ya yeah, Humaira. Okey, yang bergerak balas kelihatan. Okey, bagus ya. Yeah. Masih yang diambil untuk tanda X tidak kelihatan. Okey, ada lagi tak? Ada tak yang nak bagi uh, apa bergerak balas yang lain? Tadi cikgu ada sebut. Ha. Apa dia? Kadar tidak balas. Kadar tidak balas juga boleh jadi pemilik ubah bergerak balas kita ya. Okey, yang dimalarkan, cikgu tak boleh berlama ya. Okey, yang dimalarkan hmm. di sini? Siapa Pada tahu? Profet. Macam mana? Ke isi padu larutan natrium sulfat. Ya, isi padu. Bukan kepekatan ya. Sebab kepekatan kita ubah kan. Jadi kepekatan dimanipulasikan. Tapi isi padu dikekalkan. Disamakan dalam kelima-lima eksperimen. Okey, terima kasih anak-anak. Okey, jadi ini adalah keputusan eksperimen. Ha, jadi ha, tadi, ya, Zainatul dia tanya, ha, apakah yang diperhatikan? Ha, sekarang cikgu nak tanya dia, apa yang diperhatikan kalau kamu melihat kepada jadual ni? Ye, ya, ada nak cuba? Apa yang diperhatikan? masa yang diambil untuk tanda tak tiatal makin lama. Uh, kena sebut kena sebut uh, makin lama tu bila kepekatan dia macam mana? Uh, bila, kepe bila kepekatan dia makin rendah. Ah okey jadi maksudnya eh uh, apa dia tulis tadi tu Perubahan masa Bukan perubahan masa tu dia umum Bum. sangat Jadi yang uh, kena macam Dennis cakap ni Tadi uh, hampir betul lah ya. uh, Jadi maksudnya Kena kaitkan, kena berbandingan Jadi kena kata uh, Masa yang diambil uh, Untuk tanda pangkah Tidak kelihatan uh, Apa lebih uh, Cepat apabila apa, Apabila Kepekatan, kepekatan tinggi dia makin makin tinggi. Ha. Kan? Ha, boleh? Ha macam tu. Okey, itulah dia pemerhatian. Di samping pemerhatian kalau kamu kata tadi a uh, uh, apa ni uh, mendadak kuning terbentuk. Ah ha, itu pun pemerhatian kan? Ha, tetapi kalau dia kata berdasarkan eksperimen ini nyatakan pemerhatian. Kita kena tengok Buh. jadual dan kita kena buat perbandingan. Ha, kalau dia tunjuk kelalang kod, dia tunjuk ada mendakkan kuning tu, apakah yang diperhatikan? Ya, kamu jawab mendakkan kuning terbentuk. Kalau dia bagi jadual, dia tanya apa yang diperhatikan? You kena banding. Boleh tak? Okey, cikgu teruskan. Jadi, apabila uh, tadi kita semua yang cikgu tanya tu adalah merupakan kemahiran proses sains. Sebab kita membuat eksperimen kan? Ingat, kemahiran proses sains ni bahagian A. Ha, ah, bahagian A dia ada empat soalan. Ya, empat soalan uh, kali dengan empat markah. Jadi ada enam belas soalan kemahiran proses sains. Ada empat soalan aplikasi menjadikan jumlah bahagian A dua puluh markah. Kemudian kita ada nombor sebelas. Nombor sebelas ni juga adalah soalan mengeksperimen. Sepuluh markah. Ah, jadi benda-benda ni lah yang akan ditanya. Okey, untuk graf kepekatan larutan natrium thiosulfat melawan masa, jadi cikgu plot ha, dengan menggunakan komputer. Jadi tak berapa cantiklah ya. Ha, graf cikgu ni. Dia lengkung dia cikgu duk tarik, tarik, tarik tak berapa mau kan. Sepatutnya di sini ni ya, kita kata di sini ni ha, dia lengkung lagi lah begini. Ha barulah cantik kan. Ha, jadi bila kamu buat graf, pastikan graf kamu apa? kita panggil apa ni soft uh, apa smooth soft lah dah smooth graph ya uh, licin okey baik jadi ini graf kepekatan larutan natrium tiosulfat melawan masa jadi kalau cikgu tanya apakah hubungan di antara uh, apa masa dengan kepekatan larutan natrium tiosulfat ataupun kepekatan larutan natrium tiosulfat? semakin uh, ke rendah kepekatan larutan nitrogen dan semakin semakin apa? Semakin lama eh? Makin lama masa yang diambil untuk tanda S tidak kelihatan? Eh, Uh, dah, audio hilang? Tak dengar dah? Dengar. Izzaty, tak uh, dengar? Uh, tadi tak dengar cikgu, tadi tak dengar. Uh, Okey, okay. sekarang dah dengar kan? Okey, ada yeah. masalah teknikal. Okey, <coughs> macam mana sekarang? Uh, cikgu bagilah. Uh, uh, selalunya apabila hubungan ni, kita menyatakan hubungan ni, kita mesti mula dengan pemula ubah dimanipulasi dulu ya Danish? Aa, dan juga oh, semua yeah, okay. yang lainlah sebab tadi Danish yang jawab kan. Yeah. Jadi cikgu yeah, merujuk, yeah. okay, okay, Baik. Jadi uh, yang kamu kata tadi betul ke salah Danish? Uh, salah. Terbalik kan? Terbalik eh. Yeah. Ha, kamu kata terbalik. Ha jadi kena masa oh. dulu. Ha jadi Muka dulu okey. Okey. Ha Tapi masa bergerak balas kan masa masa aa, masa yang bergerak balas ha hmm -mm. cikgu pun aa, bila cikgu tengok ni aa, graf ni telah di aa, apa aa, terbalikkan <laughs> graf ni telah diterbalikkan ya aa, tak apalah jadi maknanya yang kita manipulasikan adalah kepekatan larutan natrium tiosulfat betul lah ya untuk Danish tadi betul ya tapi kalau ikut graf ni pada paksi X ni adalah masa kan? Haa. Okey, jadi kalau ikut yang graf, ya, aa, kita mesti mulakan dengan yang dimanipulasi. Kita tak boleh semakin bertambah masa kan? Sebab masa tu kita ukur. Okey? Ha, jadi betul lah yang Danish. Eh, minta maaf. ya. Aa, semakin okay, apa, -apa. apa Ni, aa, berkurang kepekatan, semakin bertambah masa kan? Okey. Ha, sebab kita aa, tengok kepada graf yang dilukis. Okey, clear? Okey, tetapi dia suruh kita lukis satu lagi graf. Kenapa start? Okey eh uh, uh, ada lagi satu graf yang disuruh lukis sebab cikgu berpandu kepada uh, soalan dalam buku teks lah. ya ini uh, ada dua graf Okey, uh, untuk satu lagi uh, eksperimen, dia adalah tentang uh, graf kepekatan larutan natrium tiosulfat melawan satu per masa. Jadi uh, kepekatan larutan natrium tiosulfat tu dijadikan pada paksi Y, ya. Manakala masa uh, satu per masa adalah pada paksi lurus. Uh, tak nampak lagi ya. Kita tak nampak lagi. Okey, tak apalah kita tak nampak, uh, cikgu teruskan. Dengan apa orang kata uh, Inference ha, Jadi kita perhatikan tadi semaki, apa. Apabila kepekatan larutan Natrium tayu sulfat uh, uh, Besar ataupun tinggi Maka dia punya masa yang dia ambil Lebih cepat kan ha, Jadi apa inference dia Tadi ada orang tanya Susahlah nak buat inference ha. Tak ada suara lagi ke Tak Ada suara ke? Ada. Ada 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 Okey okey ada. ada, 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 ada. Okey okay, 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 bagus. Tapi graf cikgu tak keluar. Jadi cikgu tanya je soalan. Hmm. Macam mana? Hmm. Uh, uh, cikgu lah Malik. Okey. Jadi uh, secara umumnya hipotesis kita jadi begini kan? semakin berkurang kepekatan larutan natrium thiosulfat... semakin bertambah masa yang diambil untuk tanda X tidak kelihatan kan ha, itu dia kan jadi apabila kepekatan tu tinggi masa yang diambil uh, singkat apabila kepekatan tu rendah masa yang diambil uh, apa orang kata panjang eh, ataupun lama ha jadi Uh, apa dia punya inference sebab apa inference ni adalah merupakan sebab eh kepada pemerhatian kita apa sebab dia bila pekat apa yang ada dalam larutan tu dalam larutan natrium tayusufa ada apa Zarah, zarah, kan? Ha, ini larutan, jadi dia ada zarah-zarah. Jadi kalau banding aa, katalah ni ka, aa, macam ni lah, Cikgu buat analogi, aa, kopi, kan? Aa, kopi, kamu bancuh kopi dalam satu mak air yang sama, air panas, okey? Letak dua sudu teh kopi dengan letak buat satu lagi mak yang sama, letak satu su, sudu teh kopi, satu sudu lah kita kata, satu camcah kecil, ya? Ha, saya kata sudu teh dah confuse teh kopi. Jadi apa perbezaan dia? Apa um, perbezaan tak. dia? Kopi Dengan tu apa, apa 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 ni? Apa yang tak sama tentang kopi tu? Dia punya malak... kepekatan Ya? Dia punya pekat, pekat tu, Kepekatan dia. Ha, ah, pekat. Tu. Jadi maksudnya sebab serbuk kopi tu banyak sebab tu dia pekat kan? Ha, ya, jadi sama. Ha, ya. ya, analoginya sama. Analoginya sama. Apabila pekat, maksudnya zarah-zarah ha yang terdapat dalam larutan yang pekat tu natrium Tayusufat tu, ya kita sebut zarah, ya. Ha, dia adalah uh, seperti ion kan. Kita sebut zarah saja. Okey, jadi zarahnya banyak. Jadi bila banyak boleh menyebabkan berlakunya pelanggaran yang Uh, Nilah eh, uh, Banyak zarah-zarah boleh berlanggar Menyebabkan uh, Kadar tindak balas meningkat ha, Tapi kamu hanya perlu tahu bahawa Apabila kepekatan bertambah Maka Bilangan zarah-zarah Per unit isi padu Bertambah Tambah. Oleh itu Kadar tindak balas meningkat ha, Itulah dia inference-nya Okey Itu dia inference-nya Okey Uh, nampaknya duduk stuck kat sini cikgu punya ni macam mana ni uh, jadi kita telah pun selesai tentang apa ni uh, kepekatan uh, kita nak lihat saiz okey untuk saiz ni uh, kamu tonton dulu video uh, saiz uh, bahan tindak balas ya eksperimen yang telah dijalankan ya cuba tonton Uh, okey seterusnya kita akan lakukan eksperimen uh, faktor kadar tindak balas yang kedua iaitu uh, mengkaji faktor uh, saiz bahan. Uh, jadi uh, apakah bahan yang kita uh, gunakan di sini kita akan gunakan uh, ketulan marmar ataupun kalsium karbonat. Eh okay. satu saiznya besar, satu lagi ketulan marmar yang saiznya kecil. Okey, yang kecil sedikit ini okay, adalah bahan kita. Di samping kita menggunakan asid hidroklorik. Di sini cikgu gunakan asid hidroklorik 0.5 mol per desimeter padu ya sebanyak 40 cm padu. Baik, radas yang kita gunakan adalah kelalang kon ya untuk meletakkan ataupun melakukan tindak balas, letakkan asid eh, dan seterusnya campurkan dengan kalsium karbonat. Uh, kemudian kita akan melakukan kaedah sesaran air kerana uh, hasil tindak balas kita adalah gas karbon dioksida jadi uh, gas karbon dioksida itu akan taip ya pun isi padu gas karbon dioksida yang uh, terhasil selepas 30 uh, saat uh, okey uh, selepas uh, 30 saat okey lepas tu kita ulang ya yeah, dengan menggunakan uh, apa ni saiz yang berlainan iaitu saiz yang lebih kecil masih lagi menggunakan isi padu asid yang sama ha, tetapi sekarang ni kita guna kalsium karbonat ha, size saiznya yang kecil ya iaitu kita ambil masa 30 cm padu gas dikumpulkan rasa macam tersilap cakap tadi ya 30 iaitu baca awal di sini kalau cikgu perhatikan kita mesti baca Uh, mengikut aras mata ya. Yeah. Jadi kalau diperhatikan di sini 48. Okey? Jadi maknanya 48 ni kita tolak dengan 30 kita harus berhenti pada tandaan 18 cm padu. Ya? Yeah. Ha, lepas tu kita lihatlah Apakah masa yang diambil ya yeah, untuk mengumpulkan gas pada 30 cm padu ataupun sebanyak 30 cm padu. Okey. Okey, uh, kita akan masukkan kalsium karbonat yang bersaiz besar dahulu ya. Eh? Uh, dan uh, tadi kita dah kata bacaan awal kita adalah 48. Jadi kita akan mengambil masa 30 dah sampai dah terlebih pun sikit eh ya, jadi uh, masa yang diambil adalah 9 okay, uh, untuk yang kedua kita akan menggunakan kalsium karbonat yang bersaiz kecil ya jadi kita masukkan ke dalam asid jadi cikgu masukkan sehingga habis lepas tu cepat-cepat tutup dan mulakan jam randik okay tadi cikgu goncangkan jadi ni pun juga kena goncang ya yeah, supaya kita malarkan ya yeah, goncang dah dia hasilkan ingat kita kena tengok sehingga 18 ayat 18 uh, Satu minit Tujuh saat eh? Satu minit tujuh saat Jadi kalau Pelajar-pelajar ingat tadi Masa yang dicatatkan Tadi dua minit dua puluh dua saat Sekarang ni satu minit Tiga saat Semamar tu Okey Baik, jadi inilah dia eksperimennya ya kalau nak lukis rajah ya lebih kurang macam ni. Okey. Okey, kemudian pemboleh ubah ya. Ha. siapa nak respon pemboleh ubah? Uh, Ada nak respon? Si saiz marmar. Ya, saiz marmar. Okey, bergerak balas. Ada orang lain? Uh, masa yang diambil untuk mengumpul 30. Okey, Nok Izati ya, masa yang diambil untuk mengumpulkan 30 cm padu uh, gas. Okey, seterusnya yang dimalar, yang kita bagi sama, yang kita tetapkan dalam eksperimen ni apa dia? Isi padu yeah. Isi padu apa? Asid hidroklorik. Ya, yeah, isi padu asid hidroklorik bagus. Ya. Yeah. Itu kita malarkan. Di samping satu lagi. Bagaimana dengan jisim Mama? Kita kena malar juga kan? Ah, ha. cuma yeah. saiz dia yang berlainan tapi dia punya jisim tetap sama so inilah dia keputusan eksperimen ya yang tadi ya kita dapati begini jadi apa pemerhatian dia kalau berdasar ni siapa nak cuba apakah yang diperhatikan dalam eksperimen ni berdasarkan jadual keputusan eh uh, yep. Yang lain tak makin ada. Bes makin besar saiz mama, semakin lama masa yang diambil untuk mengumpul 30 uh, sekitar gas. Baik, itu hipotesis. <laughs> Okey, uh, itu adalah hipotesis. Memang betul jawapan itu. Tapi betul untuk hipotesis. Okey, pemerhatiannya macam mana? Ha, sebenarnya susah juga pemerhatian ini. You no? Know? Mhm. Mm Foto ramai calon salah. <laughs> Okey. Baik, macam mana? Apa yang kita nampak? Kita buat perbandingan. Jadi, ha tu cikgu dah bagi clue. Zaqwan. Uh. Saya nak tengok nama siapa yang bersiaran ni. Ada orang lain nak cuba? Kalau nak kata jika maka boleh uh, Jika macam mana Ini tu? tu sini macam mana jika, tu? Jika Ha? Jika ketulan Mama saya besar uh-huh. Uh, masa dia ambil dia satu part Masa dia ambil untuk mengumpul gas tu satu part dua Maka cebisan eh Kan kot Hmm. Jadi macam, macam jika ketulah saya besar tu pak dua Maka cebisan saya kecil enam tiga kan Itu kamu terangkan tentang keputusan dia Yang yang Dan kamu saya. yang perhati ni You banding yang mama uh, besar dengan mama kecil Saiz besar masa dia macam mana? saiz kecil masa dia macam mana? Itu je. Ah ha, tu dah bagi clue banyak dah tu. Ada tak? Hmm. Uh, tak tak perlu okay, jika masa. Cuba. Ah boleh, cuba. Siapa? Sikin. Okey, Sikin. Ketulan mama saiz besar. Mm hmm. Mengambil masa yang banyak untuk mengumpul 30 cm gas. Yeah. Okey ketulah mama yang besar mengambil masa yang lebih lama eh untuk mengumpulkan 30 cm padu gas berbanding ketulan saiz kecil berbanding saiz kecil mama macam itulah itu adalah kita punya pemerhatian okey oh. okay, uh, cikgu harap faham sebab cikgu uh, tak boleh berlama. okey uh, seterusnya inferen uh, selepas pemerhatian mesti tanya inferen inferen apa dia inferen kenapa yang saiz besar tu masa dia lama kenapa yang saiz kecil tu masa dia singkat ah ha, cepat ha, kenapa why kenapa tadi ada tadi siapa sebut tadi apa zainatul ke dia ada sebut satu perkataan apa luas tadi kan zainatul Tadi bila cikgu tanya tentang faktor Kamu kata luas ha, Yang di sini lah Kita akan gunakan perkataan luas tu ha, Kenapa? Siapa nak cuba? Tak nampak eh <tik> Tak nampak Okey uh, Cuba kita buat satu analogi Cikgu uh, lukis kat sini uh, Ini adalah kita kata mamar. Okey, ini enam, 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 kan? Jadi bila Buk dia bertindak balas, luas permukaan yang terdedah tu yang bertindak balas. Jadi berapa luas permukaan yang terdedah? Jadi dia ada berapa ni Satu di atas, bawah dan kiri kanan ada empat, so ada enam. Jadi maknanya luas dia adalah luas permukaan yang terdedah, ya, enam darab enam. Kemudian dia ada enam permukaan Kali enam ha. Tadi cikgu dah kira tak mana ha. 216 ha. Okay. Ha. Okay. Sekarang ni kalau cikgu potong Cikgu potong dua Jadi sini potong dua ha. Jadi tinggal berapa siapa tahu Daripada 6 bahagi dua, Bawa. Ikut eh, makan kuih raya banyak sangat ni. <laughs> Apa? Tiga. tiga kan? Okey, tiga ke tiga ke kan? Ni tiga tiga kan. Jadi belah sana pun tiga kan? Okey, jadi berapa luas permukaan dia kalau dah potong-potong tu dia jadi berapa ketul? Tadi satu ketul tu kan? Sekarang dia jadi berapa? Ha. Hmm. Kita dah potong tiga ya, Kita potong dua ni Belah sini Kita potong dua belah sini dia Jadi tiga Kita potong lagi sini lah kan Di bawah ni So berapa semua Berapa ketul ada Sekarang ni Cikgu bilang Eh baru lepas belajar matematik tadi 16 16 ke Cikgu nampak 8 je atas, Atas empat, lapan, bawah empat lapan. kan? Lapan, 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 lah kan? Ha. Ah, ah okey. Lapan. Lapak dah hampa ni eh. Ya. Okey, <coughs> jadi sekarang luas dia. Sekarang ni kita bila kita keluarkan yang kecil ni. Dia tiga kali tiga kali tiga kan? Okey, tiga, tiga, tiga kan? Tapi luas dia, kita kata tiga kali tiga. Ada berapa biji? Lapan. Lapan, bagus. Ada berapa permukaan yang tiga tu? Masih lagi enam kan? Ya. Ah, ha, cikgu tolong jawablah sama. Enam permukaan. Dia ada enam. Dia macam kotak. Ya, ah, ha, enam. So, 432. Yang mana lebih besar? Yang mana lebih luas? Yang lebih kecil. Ah, ha, itu maksud dia. Jadi, uh, apa kita kata? Bahan yang mempunyai saiz yang lebih kecil Luas permukaan yang terdedahnya lebih besar Jadi bila lebih besar maknanya Dia akan bertindak balas lah. ha, Banyak yang boleh bertindak balas Maka kadar tindak balas pun meningkat Okey. Jadi inferennya apa dia Infer, uh, Pemerhatian kita kata macam ni uh, Ketulan besar ataupun uh, Saiz besar, saiz mama besar Mengambil masa yang lama Untuk mengumpulkan 30 cm padu gas Berbanding saiz mama kecil Itu pemerhatian. Kenapa inference dia Kerana saiz uh, Yang kecil Mengandungi Luas permukaan terdedah Yang lebih besar Oleh itu kadar tindak balas meningkat Boleh ya Okey nanti suruh uh, tanya cikgu-cikgu Di sekolah tu ya uh, Tentang ni untuk lebih lanjut Ataupun tonton semula supaya dapat faham dengan lebih lanjut Okey apabila kita plotkan graf isi padu gas karbon dioksida melawan masa Jadi uh, kita dapati bahawa grafnya begini uh, Yang saiz kecil lebih apa? Lebih apa ni graf ni ni? Lebih apa ni yang ni? Ni Kecerunan dia macam mana? dia lebih ya? ha lebih, lebih apa tinggi. lebih hmm. tinggi ah ha, kecerunannya lebih tinggi berbanding yang bersaiz besar ha, tapi hmm. dia akan menuju pada satu masa yang sama sebab tindak balas tu lengkap ya uh, tindak uh, bukan masa yang sama maksud cikgu isi padu yang sama ya isi padu yang sama untuk tindak balas lengkap tapi kalau dalam kes kita ni tindak balas masih lagi berlaku kan tadi kita nampak gas tu masih lagi keluar kan ha, tapi ya. kalau kita teruskan dia akan terus sampai dia berhenti bila dah habis semua kalsium karbonat digunakan iaitu bahan tindak balas kita telah menyusut atau berkurang tetapi sebaliknya gas karbon dioksida iaitu hasil tindak balas kita semakin bertambah okey kenapa cikgu tunjukkan ini? Sebab inilah soalan-soalan yang dia akan tanya nanti kemudian. Ya, sebab soalan objektif pun sekarang dah ada soalan bentuk analisis. So, anak-anak kena pandai menganalisis. Nanti dia tulis eksperimen satu, eksperimen dua, yang mana saiz kecil, yang mana saiz besar dan sebagainya. Okey, cikgu teruskan. Tadi kita dah jawab ni. Jadi, hipotesisnya uh, tadi pun dah sebut, kan? Ha, semakin kecil saiz mama semakin berkurang masa yang diambil untuk mengumpulkan gas ataupun semakin kecil saiz mama semakin bertambah kadar tindak balas. Baik, jadi rumusan untuk kedua-dua eksperimen yang cikgu jalankan ya sebab dia ada empat eksperimen kan. Ha, jadi untuk dua eksperimen yang cikgu jalankan adalah yang pertama semakin bertambah kepekatan bahan tindak balas semakin bertambah bilangan zarah per unit isi padu. Ni inference lah. Inference berkaitan dengan teori ya anak-anak. Ha jadi semakin meningkat kadar tindak balas. Ha, tadi hipotesis anak-anak dah tahu kan. Ini adalah inference. Semakin berkurang saiz bahan tindak balas, semakin bertambah luas permukaan yang terdedah. Ha, jadi tadi cikgu dah terangkan. Okey, dua lagi faktor. Cikgu terangkan di sini faktor suhu. Sekiranya suhu bertambah Ha, apa jadi kepada kadar tindak balas? Meningkat ke menurun? Ha, kalau suhu bertambah. Kadar tindak Yang balas men dia meningkat. Ah, ha, mestilah meningkat kan? Ah, ha, jadi apabila suhu bahan tindak balas bertambah, iaitu ha, larutan natrium tiosulfat tu kita panaskan dia, lepas tu kita campurkan dengan asid, kita ambil masa. Ah, ha, jadi dia masa untuk tanda pangkah tu tidak kelihatan lagi cepat berbanding dengan pada suhu bilik kan okey yeah. yang ketiga kerana apa kerana pada suhu yang tinggi tenaga kinetik zarah-zarah bertambah ha, jadi ha, jadi dia kadar tindak balas dia meningkatlah kan dia menghasilkan pelanggaran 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 ya ha, jadi banyak ya uh, apa ni pelanggaran berkesan yang berlaku jadi kadar tindak balas meningkat tapi kamu tak perlu tahu sampai tahap pelajar kimia. Kamu tahu hmm. apa tenaga kinetik semakin bertambah. Boleh? Ha, okay. okay. Nah, yang terakhir mangkin. Mangkin. Apa dia mangkin ni? Mangkin. Satu ada mangkin, satu tak ada mangkin. Macam ni lah. Mak kamu masak daging. Dia nak pergi cepat. Daging tumpuk. Dia letak apa? Sudu. Sudu. sudu Sudu besi betul Ada orang lain letak benda-benda yang lain ha, Betul lah itu aplikasi tau ya? Jadi dia letak sudu Tapi sudu tu akhirnya Berubah tak di akhir tindak balas Maksud cikgu di akhir da, yang Bila tak dah berubah. masak gulai Ya Berubah tak Sudu tu Sudu da, tu dah da, da. Tak berubah masih sudu kan sebab tu mak kamu berani bubuh Kan? Okey, jadi sudu tu macam mankin lah ha, Itu aplikasi mankin dalam uh, konsep kadar tindak balas ha, Tapi kita tak pakai lah sudu ni ya? Ataupun kita uh, kita gunakan benda-benda yang lain Daun ke dan sebagainya ha, tak. Uh, itu aplikasi Okey, yang pentingnya cikgu nak beritahu Dalam eksperimen ni dia menggunakan zinc ya yang bertindak balas dengan asid hidroklorik. Jadi apabila logam bertindak balas dengan asid terhasillah gas hidrogen. Okey, tapi nak mempercepatkan tu dia tambah mankin kuprum 2 sulfat. Ha, jadi satu tanpa kuprum 2 sulfat satu dengan. Jadi yang mana lebih cepat mestilah dengan kuprum sulfat. Okey. Ha, jadi ada empat faktor yang ada eksperimen ya anak-anak. Yang pertama kepekatan Ha, jadi kepekatan ni adalah bilangan zarah per unit isi padu okay. Yang kedua saiz Jadi saiz berkaitan dengan luas permukaan terdedah Yang ketiga suhu Suhu berkaitan dengan tenaga kinetik dan yang tak akhir yang keempat kehadiran mangkin ha. Kehadiran mangkin tak ada masalah Kita kata uh, mangkin meningkatkan kadar tindak balas Selesai Sebab dia tak berubah Eh dia tak berubah dia hanya meningkatkan ya ha, kerana tenaga pengaktifan dah jadi semakin diturunkan tenaga pengaktifan ya tapi kita dalam konteks untuk sains kita tak belajar tentang tenaga pengaktifan ya nak nak okey jadi itu saja ya sebab kita pun dah lebih masa ya okey Faham tak PDP pada hari ini? PDPR pada hari ini? Cikgu, minta cikgu, maaf cikgu kita maaf kerana kita ambil terlebih masa ya. Tak apa Sebab cikgu tak apa. Kita dah lari. Okey, untuk memastikan kefahaman anak-anak ya. Cikgu ingatkan lagi tadi pautan tu ya kena daftar supaya menunjukkan anak-anak masuk dalam kelas uh, cikgu pada hari ni. Okey, yang kedua ada latihan. Jadi latihan ni boleh uh, Didapati di apa? Uh, di chat dalam chat Ah ha, Ada eh? Ya? Ha, ah Dalam chat Jadi boleh klik eh? Uh, masuk dalam google form ni Jadi anak-anak bolehlah tengok Sama ada anak-anak faham ataupun tak faham ya ha, Tentang tajuk uh, Faktor yang mempengaruhi kadar Tindak balas ini Okey Okey jadi itu saja ya untuk kali ini diharap ya anak-anak tabah ya dengan situasi kita sekarang ni ya jadi uh, apa orang kata uh, stay safe ha -ha. we will win ya kita akan menang insyaallah ya, dan mengambil peperiksaan SPM 2021 sekian assalamualaikum Terima kasih cikgu. Sama. Terima kasih Terima kasih